TV KPM. Saya sedihlah. Saya tak tahu nak buat apa ni. Peninglah kepala. Siapa nak tolong saya ni? La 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 la. Aminah. Zarif. Kenapa awak ni saya tengok dari tadi? Macam sedih je, macam pening je. Marilah cerita dengan saya. Saya tak tahu nak buat pola. Awak tahukah, Aminah? Hah? Nak buat pola? Sebenarnya, saya pun tak tahu macam mana nak buat pola ni. Jangan risau. Saya akan bantu Zarif dan Aminah. Wow. Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Hazrina Kasim. Pastinya hari ini kita akan bersama-sama untuk mengikuti satu lagi kelas pembelajaran yang menyeronokkan dan menambahkan ilmu pengetahuan. Baiklah, kalau disaksikan sebentar tadi sebuah gimmick, mungkin ramai dalam kalangan murid-murid yang tertanya-tanya. Apa agaknya topik yang akan kita belajar pada hari ini? Jadi, untuk tidak melengahkan lagi masa, saya nak perkenalkan guru-guru penyampai kita yang hebat tadi menggunakan suara mereka untuk bercerita melalui anak patung tadi tentang situasi yang mungkin ada kaitan dengan topik hari ini. Baiklah, ini dia saya alu-alukan kehadiran Cikgu Jamaliah Omar, Guru Pendidikan Khas Sekolah Menengah Kebangsaan Danau Kota Kuala Lumpur. Apa khabar Cikgu? Oh, baik. Sedap suara Cikgu bercerita. Hai Kak Rina. Hai Cikgu, terima kasih bersama kami di Didik TV KPM. Dan pastinya juga Cikgu tak kesorangan yang menjadi suara Aminah tadi tu. Ini dia, Cikgu Siti Natrah Idris, Guru Pendidikan Khas Sekolah Menengah Kebangsaan Danau Kota Kuala Lumpur. Hai Cikgu, apa khabar? Selamat berkenalan. Hai, khabar baik. Dan pastinya ini merupakan slot pendidikan khas di mana kita akan bersama juga dengan cikgu yang juga merangkap guru jurubahasa kita pada hari ini, iaitu Cikgu Suhaili Abdul Ghani dari Sekolah Kebangsaan Pendidikan Khas Kampung Baru Kuala Lumpur. Kalau murid-murid perhatikan di mana cikgu-cikgu kita bersama dengan Kak Rina hari ini tidak memakai pelitup muka, memandangkan ianya merupakan slot pendidikan khas, jadi kami dibenarkan untuk membuka pelitup muka dengan tujuan untuk memudahkan pembelajaran pada hari ini agar murid-murid dapat membaca gerak bibir dan juga mimik muka sepanjang sesi pembelajaran. Baik cikgu, saya ada persoalan nak tanya kepada cikgu. Memandangkan tadi kita dah saksikan sebesedikit sketsa
antara Aminah dan juga apa namanya tadi? Zarif, sedap namanya. Yeah. Apa kaitan dengan topik yang kita nak belajar hari ini, cikgu? Ha, yang sebenarnya Rena, lakonan tadi itu adalah gambaran sebenar anak murid kami sewaktu ingin membuat pola. Mereka berasa tertekan, sedih sebab nak buat pola ni, mereka perlu membuat pengiraan. Jadi hari ini kita akan menggunakan magic ruler ni sebagai alat utama untuk membuat draft pola dengan lebih cepat dan senang. Yeah. Wow, semudah ABC. Semudah ABC. Yeah. Wow, menariknya. Pastinya saya juga teruja nak belajar bersama untuk topik kita hari ini dalam pendidikan khas pembuatan pakaian wanita, iaitu pola baju blouse. Betul ya, Cikgu Natra dan Cikgu Jamal ya? Betul. Okey, baiklah Cikgu. Saya nak tahu juga antara proses-proses yang perlu kita buat selain pola untuk menghasilkan satu-satu pakaian. Baiklah, sebelum kita nak buat pola, yang pertama kita perlu tahu ukuran. Sebelum nak buat pola, ukuran ni sangatlah penting. Sebelum kita nak buat pola, nak jahit fabrik, nak potong fabrik, jadi kita perlu tahu dulu ukuran-ukuran macam mana nak buat pola. Baik. Bila cikgu menyentuh tentang nak buat ukuran, dah tentunya kita kena mulakan dengan proses pengukuran lah, cikgu. Ya, betul. Ada aktiviti menarik katanya, betul? Ya. Boleh kita mulakan? Boleh. Silakan. Baik. Biasanya kami akan menggunakan mungkin macam inilah bagi memudahkan kita faham bagaimana nak kata konsep ABC di sini. Jadi sebelum mengambil ukuran, pastikan ikatan. Ada ikatan di pinggang. Ikatan di pinggang. Pastikan. Okey. Dah ikat di sini. Ikat saja, cikgu. Ikat sahaja. Pastikan yang mengikat itu ialah pelanggan kita. Bagi memudahkan. Baiklah. Jadi, cikgu Rina kita kena boleh ambil tu untuk borang ukuran. Ini? Okey. Satu sahaja. Satu sahaja. Saya mulakan dengan satu dulu. Ya. Ada dua rupanya. Satu sahaja. Rina tengok A itu apa, Rina? A adalah bahu, cikgu. Ya, dia A ialah bahu. Jadi bagi memudahkan, biasa bahu kita akan pusing belakang. Bagilah murid ni suka-suka dengan patung begini. Murid sangat minat begini. Kita ambil A ni, kita letaklah di sini. Cara dia pegang tepi begini dan letakkan di lalulah bahagian ni. Betul-betul bahu kanan dan kiri, kita tengok balik. Saya pun dapat 15. Sabar Nina, 15 inci. 15 inci, ya. Magic ruler dia menggunakan sistem inci. Sistem inci, baik. Faham, cikgu. Dan selepas kita dah dapat ukuran bahu, apa lagi yang kita perlu ukur? Kita pergi pada B. B pun kita dah tanda begini supaya murid kita tahu. Bila kita sebut keliling dada, dia sukar nak eja. Keliling. Dia pun pening. Panjang. Betul. Jadi hilang minatnya untuk membuat ni. Jadi kita guna konsep B. Dia faham. Di sini ialah dada. B dan C ialah dada. Jadi kita ajar dia sukat dada masuk sini seperti biasalah. Pastikan dalam keadaannya lurus. Ni satu kuning ni. Pastikan ini. Belakang ni pun kita angkatkan. Begitulah juga untuk seterusnya. Baiklah. Pastikan ukuran yang diambil dalam keadaan yang dia sebab sudah ada basi. Untuk magic ruler dah ada basinya. Jadi memudahkannya ialah pastikan kita letakkan tangan dua jari di tepi di tempat yang paling tinggi, Kak Rina. Kalau Zara dia malu, untuk letak di sini. Sebaiknya dia letak di sini. Tapi letaklah di tepi. Faham, cikgu? Bagus. Jadi B dan C itu mewakili keliling dada. Baik. Yang seterusnya? Okey, ukuran yang seterusnya ialah labuh pinggang. Labuh pinggang kita akan pusing di sinilah.
Pusing bahagian sini. Mula dari sini dan tarik ke bawah ke ikatan. Ikut ikatan ni. Yang kita dah ikat tadi, Cikgu. Dah ikat tu. Pastikan terus ke sini. So, gunakan huruf D. Bagi mudah dia faham, kita letaklah D di sini. Jadi, dia tahu naik ke atas sikit. Ini ialah labuh pinggangnya. Labuh pinggang. Ialah D. Tetap dengan ukuran inci ya, Cikgu. Ya, semua gunakan setiap inci. Faham. Okay, di sini tarik ke sini. Pastikan diletakkan di tengah-tengah ini. Baik. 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 Yang lain-lain tu ialah keliling pinggang. Tambah ikut yang ni lah, letak balik keliling pinggangnya. Tak seperti biasalah. Kita labelkan sebagai, sebagai E. Okey, mudahnya Cikgu. A, B, C, D. Kita boleh buat dalam bentuk lagu. A, B, C, D. Okey, lagi seronok belajar betul Cikgu? Sebenarnya kita pergi kepada E ialah keliling pinggang sudah. Pergi pada pinggul. Pinggul ialah F. Konsep F. Pinggul. Jadi pegang, kalau dia tak tahu, tunjukkan sini. Ini ialah pinggul. Pusing kan? Sing. Sama juga konsep dia seperti kita ambil dada tadi. Pastikan dia rapat terus. Letak nombor satu sini. Pusing. Pastikan pembar dia punya ni turun ke sini betul-betul. Pinggul. Pinggul. Keliling. Okay. Kemudian kita pergi kepada Labu baju. Labu baju ikut kesesuaian pelanggan kita. Ada pelanggan, dia nak singkat. Nak cakap Rina ada kaf itu masukkan ujung. Masukkan. Faham. Kesan, ya. Okay. Kemudian labu baju dan juga labu lengan pun sama. Okey, baiklah. Dengan adanya label ABC ni memang sangat mudah, bab kata Cikgu Jamalia dan Natra. Semudah ABC, nak buat pola, kadang-kadang kita rasa sangat sukar kan Cikgu? Tapi dengan cara ini, murid-murid, pastinya kerja anda menjadi lebih mudah. Cikgu, banyak lagi sebenarnya yang akan kita belajar hari ini berkenaan dengan ukuran pola baju. Tapi kalau nak berehat sekejap boleh Cikgu? Boleh. Baiklah murid-murid, jangan ke mana-mana. Kelas akan diteruskan sekejap sahaja lagi dengan topik pembelajaran hari ini, pembuatan pakaian wanita ukuran pola blouse. Didik TV KPM. TV KPM. Terima kasih kerana masih lagi bersama kami dalam Didik TV KPM. Pastinya dalam slot menengah atas ini, kita hari ini bersama-sama nak belajar untuk membuat pakaian wanita, iaitu pola baju blouse bersama dengan Cikgu Natra dan juga Cikgu Jamalia. Baik Cikgu, tadi kita dah faham berkenaan dengan ukuran baju ini daripada bahu sehinggalah ke pinggul dan sebagainya. Tetapi mungkin sebelum itu, ramai juga dalam kalangan murid-murid nak mengetahui tentang peralatan yang digunakan. Silakan. Baik. Sekarang saya akan gunakan apakah alatan yang diperlukan. Kak Lina boleh angkatkan tu gambar. Baik, saya tolong Cikgu. Mudahkan murid lihat situ. Okey, alatan di situ pertama, kita ada alat tulis. Yang kedua ialah pita ukur. Pita ukur. Ya, pastikan beritahu murid gunakan inci. Ada banyaklah pita ukur jenis macam ni pun lagi faham. Dia duduk macam ni. Dan kertas pola. Mesti ada kertas pola. Kertas yang pola. Yang ketiga ialah yang paling penting sekali ialah magic ruler. Magic rulernya. Okey. Jadi ini antara peralatan-peralatan penting dalam cara untuk kita menghasilkan pola baju blouse, Cikgu. Ya, betul. Wah, dah tahu peralatannya, rasanya kan dah tak sabar nak buat pola baju blouse. Cikgu Natra, bolehkah kita mulakan? Ya, lepas kita dah tahu alatan-alatan untuk membuat draft pola, okey, mari kita buat bersama-sama dengan Cikgu membuat pola boleh? Boleh Rina. Cikgu, teruja okay, saya. Nanti Cikgu Jamalia akan bimbing. Saya akan bantu Rina, sebab ini ukuran dia, ukuran yang Rina tunjuk tadi. Okey. Kemudian yang kedua, bila kita nak buat, dia ada gambar di sini. Murid-murid autism sangat berminat bila lihat benda yang nampak
Lebih baik lagi ialah kita gambar ialah tangan guru sendiri. Okey. Ha, lihat, Karina faham di sini? Faham, cikgu. Ha, baik. Ina Tera akan lukis. Okey. Okey, kita tengok gambar. Baik. Okey, semua tengok gambar. Okey, tengok situ kosong kan? Betul. Okey, mula-mula kita kena buat garisan asas di tepi ini dulu. Dalam sudut yang tepat tegak. Okey. Di situ Dirina punya dah ada dah. Tak okay. Apa, cikgu buat sini ya. Saya cikgu Jamal ya dah bantu tadi. Yeah. Jadi garisannya sudah pun siap ya cikgu. Ya. Yeah. Okey. Okey. Dan ini adalah permulaan langkah dalam kita menghasilkan pola blouse. Jadi murid-murid kalau boleh kita sama-sama lakukan di mana kita kena buat garisan yang lurus, mendatar dan juga garisan menegak ini ya cikgu. Ya, cikgu tengah buat garisan. Okay. Menggunakan magic ruler. Okey, di sini cikgu dah buat garisan asas, menegak dan melintang. Okey. Yang pertama huruf apa kita nak buat? Okey, pertama huruf apa Kak Rina? Kita suka apa tadi? Mula-mula sekali. Kita suka bahu. Bahu iaitu huruf apa? A, cikgu. Ya, A. Lihat magic ruler di mana A-nya? Magic ruler. Mana A? Saya tengah cari ini cikgu. Dari A? Saya nampak huruf B. Mana pula B huruf nampak A? Nampak ya. Angkat Karina, Karina. Oh sini cikgu. Ya. Betul. Ini di huruf sini A. Huruf A. A untuk apa? Tadi? Bahu. Ya. Bahu. Bahu kita berapa? 15 inci cikgu. Ya, wow. Letak di sini terus. Bahu 15 inci. Okey, boleh buat sama-sama. Jadi kita letak sebegini ya cikgu. Ya, betul. Pastikan lurus. Okey. Okay, tandakan 15 inci untuk A. Okey, saya kena tengok cikgu Natra. Ha. Jadi kita tandakan 15 inci. Ya. Jalan pula whiteboard ni. Okey, saya cuba. Baik. Baik. Ini 15 inci. Dengan tulis 15 tulis A. A, A ya. Ha, A. Bagi saya mudah. Tulis A. A. Baiklah. A mewakili bahu. Bahu. Okey, lepas A apa? Lepas A B cikgu. Okey, B untuk apa? B tadi untuk B. Dada. Ha, keliling dada keliling kita berapa? Dada. Keliling dada tadi kalau tak salah saya 36 inci cikgu. Ha, okey. Ambil magic ruler, letak di sini. Tandakan B 36 inci. Ha, baik. Mudah kan? Mudah sangat dengan magic ruler ni. Ya. Semudah A, B, C. Semudah A, B, C. Betul, saya setujulah cikgu. Cik, bila tu dah tanda satu tadi? Okey, bila dah tanda, kita garis lurus di sini. Lah. B. B. Ya, pusing kemarin. Begini? Ya, letak di tempat B betul-betul. Angkat. Pastikan di tepi. Okey, dan garis. Okey, garis sehingga tak ada ukuran. Terus saja. Garis saja. Garis saja. Lagi. Ha, pandai Kak Rina. Boleh kali pertama. Boleh ni, buka bu, boleh buka bu. Cek begini. Okay. Baik Cikgu Natra, saya dah dapat B di sini. Okey, kita pergi pada C. Okey, cari C dekat mana? C. C-nya ke C di dada. C. C di sini. Okey, nampak cikgu? Dada kita tadi 36 kan? Betul. Okey, okay, tengok ada ni anak panah merah ni. Okey, letak dekat B. Letak tanda dekat 36 inci. Macam ni cikgu. Ha, dah dapat dah C. Dah ada 36. Semudah sini. A B C. Pastikan lurus dulu, jajak Karina. Luruskan. Nampak anak panah ini? Ha, okay. Nampak, cikgu. Bagi lurus. Okey, tak ada. Tip sikit, tip sikit. Di tengah? 36. Betul-betul 36. Okey, dah. Dah. Okey. Okay, garis sikit. Dan tulis C. Okey. C. Ya. Baik. Okay. Nampak, cikgu? Cantiklah Rina punya. Terima kasih, cikgu. Bantu cikgu Jamaliah juga. Okey, kita pergi kepada D. D untuk labuh pinggang 17 inci. Betul. Okey, dekat sini ada 15 inci je. Kalau nak jadikan 17, tambah berapa? 2. Tambah 2. Okey, kita tanda 15 dulu. Okay. Kemudian kita tambahkan 2 inci. Di sini ya, cikgu? Ya.
Tak di sini. Pastikan kosong. Okey. Sini je. Letakkan tanda-tanda. Mm-hmm. Okey. Tanda 17. Tanda 15 dahulu. Letak tik 15. Okey. Okay. Tambah turunkan lagi 2. Nanti je. Naikkan. Okey. Tindik kat 15. Ya, betul. Pusing. Dan garis. Dan garis. Wah, mudahnya cikgu. Pastikan lurus itu. Ha, dah betul. Okey, saya turunkan sikit cikgu. Okey. Okey, garis dah dinam. Okey, baik. Kita buat satu garisan yang lurus. Maaf ya cikgu, kali pertama buat ukuran pola baju ni. Okey, dah cukup. Okey. Kemudian kita tandakan di sini tandakan, ya cikgu. Tandakan bukan? Di sini. Di sini. Dah betul. Okey, Nazra boleh teruskan. Cantik walaupun kali pertama ya. Okey. Seterusnya cikgu. I pinggang. Pinggang 32. Mah, macam kita buat dada tadi, tengok anak panah ni letak betul. di gabung pinggang. Di pinggang. Pinggang sini. Baik. 32. Di sini cikgu. 32. Nanti jap. Betul kan? Pastikan lurus elok. Ah, okey betul. Okey di sini ya. Ya. Okey dah. Tarik. Okay, tanda tuliskan huruf tandakan sini. Huruf D. Cuba sekarang I. I. Baik. Kita dah dapat I nya cikgu. Ya. Okey, kemudian pinggang. Lepas pinggang apa? Pinggul. Pinggul pandai. Okey, pinggul kita turunkan 8 inci standard eh. Untuk F. Okey. Ha, kita turunkan 8 inci. 40. Jadi kita turunkan di bawah ya cikgu. Ya, turunkan. Pastikan di kosong. Pinggul 8. Okey, di kosong. 40. 40 di sini ya cikgu. Ya. Yes, nanti saya tolong pegang. Oh, terima kasih cikgu. Sekejap, sekejap. Okey. Okay, saya tandakan di sini. Jaga dana. Okey, betul. Okey. Okey, dah betul. Oh, maaf cikgu. Okey. Jangan pusing. Ni F ya? Betul cikgu? Pusing kan ni. Okay. Dina gariskan. Garis. Dulu. Oh, garis dulu. Garis dulu baru tulis. Baik. Sambil-sambil tu boleh nyanyi lagulah. Kak Dina boleh nyanyi lagu A, B, C, D, E, F. Dah nampak okay. F sekarang. Kejap eh cikgu, okay. Nervous lah pula. Okey, garis ya. Okey, okay, baik. Betul. Ini F. Okay. Dapat cikgu. Okey, sini F. Mm-hmm. Keliling punggung berapa? 40. Pinggul. 40. Pinggul ataupun punggung. 40, tanda 40 inci. 40. Okay, saya tanda bila dia melintang begini, mana guna nombor ini? Jadi kita tanda di sini cikgu? Ya. Yeah. Okey. Betul. Sini pun F. F juga sini. Oh, sama. F. Ya. Bahagian pinggulnya, keliling pinggul. Okey. Okey, dekat situ kita dapat A, B, C, D, E, F. Lepas F, G. G. Ha, dah nak siap dah ni. G ni kita dah nak buat leher. Oh, ha, okey. Kita belum belajar tadi, cikgu. Ha, okey. Leher ni dia ada dua. Okey. N2, N1, L1, L2. Jadi jika ingin membuat baju yang ada butang ke zip ke, kita guna L1, N1. Oh, L1 dan N1. Ha, dia lagi kecil. Dia okay. Lebih kecil. Okey, kalau kita tak ada butang, tak ada zip, kita guna L2, N2. Okey, letak je magic ruler di sini. Sekarang kita nak buat baju tak ada butang. Kita jadi, akan guna N2. L2. Betul. Jadi kita terus ikut dalam dia, cikgu. Tanda di L2 di atas. Oh, di sini. Di atas. Ha. L2. N2. Dan? N2. N2. Kak Rina. Okey, pandai Kak Rina. Okey. Okey, tulis kat situ. L2. Baik. Kemudian kita bentukkan rumah dia untuk buat leher. Cantumkan saja. Maksudnya sini. Macam okey, kena tengok dulu. Macam apa juga leher dia cikgu? Tapi sebenarnya macam ni saja. Tarik, temukan sini.
ni start daripada sini. Ha, tarik. Masukkan dalam lubang. Oh, dalam lubang ni, cikgu. Ha, okey. Okay. Sikit-sikit. Naik-naik sikit. Okey, tunggu-tunggu saya tarik. Tunggu okay. Saya tarik. Oh. Okay. Pergi ke L2. Okey, sambung. Okey. Naik ke L2. Tunggu saya tarik. Ha, naik sikit. Naik lagi. Naik lagi. Okey, sampai. Temukan dengan L2. Naikkan L2. Lagi. Teruskan. Oh, maaf, cikgu. Perjuangan mesti diteruskan, Rina. Di sini, cikgu? Ya, okay. Tarik. Oh, mencabar ni, cikgu. Ini mungkin membuatkan saya perlukan latihan yang lebih. Okey, cikgu Nantra. Saya harap cikgu sebetulnya. Cikgu Nantra, kita dah habis okay, bahagian leher. Okey, tadi kita dah buat bahagian hadapan. Okey, nanti kita akan membuat bentuk. Okey, bentuk dekat bahagian ini. Okey, sebelum tu Rina kan Rina. Baik cikgu, saya lihat hasil saya dengan cikgu Natra jauh berbeza tapi tak apa, ini permulaan. Langkah pertama saya. Kalau cikgu Jamaliah dan juga cikgu Natra dah mahir. Saya akan cuba lagi waktu rehat ni. Kita nak berehat sekejap. Selepas ini murid-murid kembali lagi bersama kami bagaimana cara untuk membuat pakaian wanita iaitu blouse. Selepas ini. KPM Didik TV KPM. Kembali lagi bersama kami dalam Didik TV KPM. Hari ini pembelajaran yang sangat menyeronokkan, apatah lagi bagi murid-murid yang sememangnya suka dengan kelas jahitan. Yang pastinya hari ini kami sedang belajar untuk membuat pola ukuran blouse bersama Cikgu Natra dan juga Cikgu Jamaliah. Wah, tadi seronok pembelajarannya. Walaupun saya masih lagi kurang mahir, tapi tak apa, kelas ni memang untuk memahirkan diri kita, cikgu. Yeah. Jadi apa langkah seterusnya yang kita nak lakukan ni? Apa aktivitinya? Okey, sekarang kita nak ingat balik di manakah A, B, C, D berada. Oh. Okay. Kita akan baling okay. Dadu. Rina akan baling dadu tu. Saya? Ya. Baik, ada dadu kat sini, murid-murid. Yeah. Dadu pun berbentuk biasa bentuk nombor, tapi untuk pola kita menggunakan A, B, C, D. Betul, cikgu. Okey, Rina boleh baling sekarang. Boleh, percubaan ya? Pertama. Wah, silakan Rina. Huruf E. Ya, lihat magic ruler di manakah E-nya berada? E-nya di bahagian pinggang. Saya hafal ni, cikgu. Wah, labelkan di manakah pinggangnya. Saya kena label. Ya. Ini mencabar. Iya. Okey, murid-murid. Kalau murid-murid kat rumah tu pun, boleh juga bantu saya ya untuk lihat di mana bahagian E. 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 Kalau tak salah saya, di sini, cikgu. Okay, kita lihat. A, B, C, D, E. Okay, cuba. Betul? Cuba letak dulu. Okey, saya cuba. Okey, Cikgu Natra akan tunjukkan jawapannya. Tak ada betul atau tidak. Di mana, cikgu? Sekejap. Tak apa, letak pin je. Tu. Boleh letak pin? Okey. Okay. Saya letak pin di sini. Yeah. Saya tak pasti, tapi tadi masa belajar di sini kedudukannya. Okey. Okey, boleh kita tengok jawapannya. Nanti. Tengok jawapannya. Hei, berdebar. Betul tak murid-murid? Harap-harapnya betul lah ya. Maklumlah okay, kali mana pertama huruf E belajar. Ha, betul ke salah? Betul cikgu, betul. Ha, betul. Betul. Pandailah. Ingat okay, lagi huruf E untuk bahagian pinggang. Okey, okay, baik. Memang magic ruler ni membantu cikgu pembelajaran saya hari ini. Baik, seterusnya kita nak baling dadu lagi ke cikgu? Cukup. Percubaan pertama pun sudah cukup. Cukup. Sebab Kak Rina sangat faham. Okey, terima kasihlah cikgu. Nampaknya Kak Rina berjaya ya murid-murid. Baik, seterusnya cikgu. Okey. Kita akan lukis pola untuk bahagian belakang. Yang tadi tu kita buat di bahagian hadapan. Ah. Baik, di bahagian belakang silakan cikgu Natra. Kita lihat cikgu Natra buat ya. Okey.
Okey, di bahagian belakang kita hanya sambung je dekat bahagian hadapan ni. Oops. Okey. Okey, sambung je garisan dia yang tadi. Kalau murid-murid kat rumah tu dah ada lengkap peralatan untuk kita membuat ukuran pola baju, apa kata bersama kami hari ini sama-sama kita belajar cara untuk menghasilkan ukuran pola baju seperti yang Cikgu Natra sedang lakukan ini. Karina pun kali pertama tapi boleh faham tu kira. Saya rasa terujalah juga Cikgu. Sebab selama ni saya memang tak minat. Tak sangka pula hari ini saya boleh berubah jadi rasa minat nak belajar. Lepas ni bolehlah buat banyak baju, Rina. Oh, tapi kan Cikgu, rasanya kena ada magic ruler. Betul. Semudah ABC je magic ruler ni. Okey. Okay. Cikgu Natra untuk bahagian sambil tu boleh terangkan juga kepada kami. Okay. Apakah yang sedang cikgu lakukan ketika ini? Kita akan membuat pola bahagian belakang. Okey, ini cikgu buat garisan asas dulu. Okey, adakah garisan asas ni sama cikgu seperti garisan untuk pola depan? Ya, sama. Ni untuk bahu, dada, pinggang, punggung dan juga labuh baju. Okey, kita ikut je sama untuk bahu, tanda je 15 inci. Okey. Cuma dia ada beza sikit je dekat bahagian ketiak dengan bahagian labuh baju nanti. Okey, okay, ni kita dah dapat, terus je kita ambil. Ni dada. Ukuran dia sama. Ukuran tetap sama. Sama je. Okey. Kita dah boleh dapat dah. Depan baju dan juga belakang baju sama. Tapi Cikgu Natra ingatkan bahawa ada tempat-tempat yang tertentu mungkin sedikit berbeza. Cikgu akan terangkan sekejap saja lagi selepas selesai hasilkan bahagian belakangnya. Okey, ini untuk pinggang 32 inci sama saja. Okey. Okey, untuk punggung, okey kita kena melintangkan magic ruler ni untuk dapatkan punggung 40 inci. 40 inci. Okey, di sini A, B, C, D, D, E, okay, F. Okey. Okey, bila dah dapat ni, kita buat leher pula. Leher bahagian belakang dia kecil. Ah, dekat sini ada tulis dah dekat magic ruler. Leher belakang. Leher belakang. Okey. Okay, ambil je. Tadi kita guna L2. Betul? Okey, tanda di sini L2. Okey, tanda juga di sini. Kemudian kita buat rumah dia. Untuk murid-murid yang lihat hari ini, kena ingat betul-betul bahawa leher di belakang tak sama dengan leher di bahagian hadapan. Leher di hadapan dia besar sikitlah. Dekat leher bahagian belakang dia lagi kecil. Okey. Kita bentukkan. Okay, A ni kita luruskan saja. Okey. Selalunya kan cikgu, bagi murid-murid yang mungkin pertama kali masuk ke kelas, agaknya berapa lama masa untuk mereka faham dan boleh lakukan sendiri pola ni? Ya, untuk pola menggunakan magic ni tidaklah lama sebab mereka menggunakan konsep A, B, C, D tadi dan juga ukuran ni pun guna konsep A, B, C, D. Jadi begitu cepat selalunya dalam tempoh 2 hari sebab kita bagi gambar sekali dengan bantuan gambar. Mereka boleh buat di rumah dan sangat cepat untuk menyiapkannya. Biasanya dalam 2 hari sudah boleh buat. Okey, bila katalah dia buat pun tidaklah cantik sangat, tidak tepat, kita akan puji dahulu supaya kita menggalakkan mereka untuk minat. Naikkan semangat ya cikgu. Jangan sekali sebut teruknya ni, jangan sesekali. Faham. Kita puji saja. Bagus. Okey, sekarang kita nak buat lubang ketiak pula. Kita sambung je di sini. Dekat magic ruler ni semua dah ada dah. Memang betul-betul mudah kalau ada magic ruler. Untuk ketiak pun semua dah ada dah. Leher pun ada sekali. Okey, dah jadi dah untuk bahagian hadapan. Kemudian kita tanda. Okey, ni tanda apa ni? Ini adalah tanda bahagian lipatan. Betul, lipatan baju. Di sini pun sama. Kena ada bahagian lipatan.
Biasanya bila dah siap tanda tu, Cikgu Natra akan buat labu dia, Cikgu Natra. Untuk labu biasanya kita akan guna pita ukur. Untuk labu. Daripada sini ke sini adalah labu baju. Itu yang ditandakan kosong tadi tu. Faham, Cikgu. Okey, kita buat ira lurus. Untuk pastikan dia lurus pada fabric nanti untuk kita potong. Maksudnya Cikgu, kalaulah ukuran ini kita buat dengan betul mengikut ukuran yang kita dah ambil di bahagian di badan pelanggan, dan baju tu pasti tak ada salah ya. Jahit maksud dia kekemasan, kita nak jahit pun mudah. Pelanggan pakai pun kemas, bahu tidak jatuh. Tapi pastikan ukuran yang diambil mestilah tepat. Jika bahunya 15, kita ambil 16, mestilah baju dia tidak cantik. Okey, di sini kita dah ada bahagian lipatan, ira lurus. Kemudian kita tulis di sini garis tengah hadapan sebab dia bahagian hadapan. Okey, di sini bahagian belakang garis tengah belakang sebab bahagian belakang. Okey. Baik. Kita dah lengkap pola blouse kita di bahagian hadapan dan juga di bahagian belakang, termasuklah Cikgu Natra dah letakkan sekali di mana bahagian lipatan dan sebagainya. Seterusnya betul. Cikgu. Okey, seterusnya kita nak uji lagi Kak Rina. Berdebar Kak Rina murid-murid. Okey. Permainan seperti tadi, baling dadu. Okey, kita uji lagi. Baling dadu. Sekejap ya. Si Cikgu. Ha, si? Si dekat mana ya? Boleh rujuk magic ruler. Okey, kalau ikut magic ruler di dada. Betul tak Cikgu? Okey, cuba kita tengok dulu betul ke salah. Saya cuba, tapi kalau salah Cikgu boleh tunjukkan ya. Ya. Seingat saya ini bahagian bahu, dada dan dia terletak di sini. Okey, cuba lagi. Cuba lagi sekali. Salah ke Cikgu? Cuba lagi sekali baling dadu. Cuba baling. Saya ingat salah tadi. Hurufnya sekejap ya Cikgu. B. Okey, B. Oh, pandai Kak Rina. Ambil okay, B. B di mana? B di mana? Saya dapat B, Cikgu. Tak rancang pun. Baik. B-nya mestilah di sebelah C, Cikgu. Okey. Di sini dada. Okey. Okey, mari kita tengok betul ke salah. Ceng ceng ceng. Harap-harap betul ya. Ini mungkin percubaan saya yang betul lah Rina. Okey. Di sini kita A untuk bahu, B untuk dada, C keliling dada, D pinggang, E keliling pinggang dan punggung untuk F. Okey, tadi betul lah kita letak B dengan C kan dekat tu, dekat dada. Okey, pandai Rina. Terima kasih Cikgu. Wow, rasanya hari ini satu pembelajaran yang sangat memberi manfaat bukan saja untuk murid-murid tau, tapi untuk Kak Rina juga yang tak pernah langsung ada masa ataupun nak mencuba untuk menjahit. Tapi lepas ni kan Cikgu, saya rasa saya nak cubalah belajar menjahit. Boleh? Boleh. Boleh Cikgu Natra? Boleh, dah pandai dah buat pola kan. Terima kasih Cikgu. Baru langkah yang pertama ya murid-murid. Kita nak berehat sekejap. Selepas ini ada lagi banyak aktiviti yang kami nak kongsikan bersama murid-murid dalam Didik TV KPM. Selepas ini. KPM
Pendek TV KPM. Masih lagi bersama kami dalam Didik TV KPM yang pastinya satu pembelajaran yang menyeronokkan hari ini apabila kami sama-sama dapat belajar bersama dengan Cikgu Natra dan juga Cikgu Jamaliah cara membuat ukuran pola blouse. Seronok sangat saya hari ini, Cikgu. Sedar tak sedar, masa dah sampai di penghujungnya. Tapi ilmu yang dikongsikan ini juga, mungkin Cikgu Jamaliah nak membuat sedikit rumusan bersama dengan Cikgu Natra. Silakan. Baik. Ini ialah pola yang siap dipotong. Ikut ukuran yang sebenar kita lukis tadi. Okay. Bila dah lukis ni, ini ialah jahitan dia. Ada jahitan. Okey, faham. Dan ini ialah untuk bahagian hadapan, belakang dan juga pola lengan. Okey. Setelah kita membuat ukuran, jadi itu bahagian-bahagian yang telah pun kita akan gunakan untuk mengguntingnya, ya, Cikgu? Ya, betul. Wow, menariknya. Dan bagaimana pula dengan Cikgu Natra rumusannya? Okey, itu adalah hasil yang anak murid kami buat di sekolah. Boleh tengok di situ ada macam-macam jenis, ada leher yang nama-nama ni mewakili murid-murid ke? Itu murid-murid kami. Ada Suhaili, Suhaili. Ada juga murid lelaki Zarif tadi. Zarif, saya nak boleh buat baju Zarif. Zarif. Wah, cantiknya baju Zarif. Sama cantik dengan baju Aminah dan Suhaili. Ini pula baju siapa ya? Wah, kita ada baju Fatihah. Fatihah cantik sangat. Sampai kakak rasa nak belilah baju ni. Okey. Itu semua mereka buat sendiri tau. Wah, berapa lama masa diperlukan oleh murid-murid untuk menyiapkan satu blouse ni, Cikgu? Oh, seminggu pun boleh siap dah. Wah, pantasnya hebatlah murid-murid kita ni. Baik, Cikgu, saya nak tanya juga bagaimana sebenarnya Cikgu mencukil bakat murid-murid dalam bidang jahitan ini? Baik. Sebenarnya bila kita tanya minat, mereka bukan faham sangat pun. Minat, kita minat, minat. Tapi bila kita beri galakan, kita positifkannya, insyaAllah kita lihat kekuatan dia. Kekuatan dia ialah bila dia boleh saja menjahit, kita asah bakatnya dan gunakan inovasi seperti magic ruler untuk menggalakkan mereka terus mengembangkan bakat. Ini dia magic ruler yang sebenarnya bukan sahaja membantu murid-murid tapi juga Kak Rina yang pertama kali belajar untuk membuat ukuran pola blouse. Memang betul-betul ada majisnya ya, Cikgu. Sekejap saja kita dah boleh faham nak ukuran bahu, ukuran dada, pinggang. Wah, kalau ini ada pada Kak Rina, hari-hari nak buat blouse, Cikgu. Ya, betul. Rumusan daripada Cikgu Natra. Okey, tadi kita dah buat pola bahagian hadapan dan bahagian belakang dan cikgu berharap semua anak murid cikgu dapat membuat pola ni secara berdikari tanpa bantuan daripada orang lain. Jadi di kesempatan ini kami ingin mengucapkan kepada super innovative skill di Atirah kerana telah memperkenalkan magic ruler ni kepada kami khususnya untuk murid-murid pendidikan khas yang sangat senang dan mudah untuk mereka membuat pola. Memang sangat senang dan mudah, Cikgu. Saya pun setuju. Cikgu Jamaliah, mungkin dalam tempoh satu jam pembelajaran hari ini dan sekurang-kurangnya apa yang telah pun harapan Cikgu untuk murid-murid capai dalam pembelajaran kita? Sebenarnya mereka boleh melukis pola secara berdikari dan juga boleh menjual pola, mengambil upah untuk membuat pola. Sebab pola ni ialah sangat penting sebab menjahit ramai orang boleh jahit tapi membuat pola yang tepat bagi memudahkan jahit menjahit sangatlah sukar. Betul, Cikgu. Kalau tak tahu asasnya bagaimana nak hasilkan sebuah blouse yang cantik, betul kan? Ya, betul. Baik, apapun saya nak ucapkan terima kasih kepada Cikgu Jamaliah Omar, Guru Pendidikan Khas Sekolah Kemenengah Kebangsaan Danau Kota Kuala Lumpur. Juga bersama kita Cikgu Natra Idris, Guru Pendidikan Khas Sekolah Menengah Kebangsaan Danau Kota Kuala Lumpur. Bersama dengan jurubahasa kita hari ini, Cikgu Suhaili Abdul Ghani. Untuk pembelajaran yang sangat menyeronokkan dan juga sama-sama menimba ilmu pengetahuan yang bermanfaat. Apapun, terus setia bersama kami dalam Didik TV KPM. Jumpa lagi bersama kami. Bye. Terima kasih, Cikgu. Terima kasih. Terima kasih.